Ada ubat-ubatan tertentu yang kalau kita tak maklumkan untuk tujuan kelulusan kastam tidak boleh dibawa masuk ke tanah suci. Ubat-ubat yang untuk rawatan psikiatri ada mempunyai beberapa larangan tertentu. Jadi jemaah haji yang mungkin mempunyai penyakit kronik sebagai contoh diabetes, darah tinggi, penyakit jantung dan sebagainya, mereka perlu memastikan kuantiti ubat itu mencukupi untuk kegunaan sewaktu perjalanan dan juga sepanjang tempoh mereka berada di sana nanti. Di musim haji 1446 Hijrah, semua maklumat kesihatan bakal haji direkodkan secara digital di dalam sistem MyVAS atau Sistem Pembantu Kesihatan Maya Malaysia tanpa perlu ke pejabat TH terdekat bagi mendapat atau menghantar kembali buku rekod rawatan jemaah haji. Sebaliknya, bakal haji hanya perlu mengakses aplikasi MySejahtera bagi mendapatkan perkhidmatan pemeriksaan kesihatan mengikut lokasi klinik pilihan bakal haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Dr. Muhammad Syafiq dalam program Mujahadah Arafah. Pada hari ini kita akan membincangkan tentang perkhidmatan kesihatan kepada bakal haji. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan tahniah kepada bakal haji dan bakal hajah yang terpilih untuk menunaikan haji pada tahun ini. Tuan-tuan dan puan-puan, pemeriksaan kesihatan ataupun perkhidmatan kesihatan kepada bakal haji di tanah air meliputi pemeriksaan kesihatan secara fizikal, penilaian mental, ujian yang berkaitan seperti ujian darah dan ujian diagnostik, suntikan vaksinasi yang diwajibkan oleh Kerajaan Arab Saudi dan juga kaunseling kesihatan kepada bakal haji. Perkhidmatan ataupun pemeriksaan kesihatan ini dijalankan oleh pegawai-pegawai perubatan yang berdaftar dengan Tabung Haji dan juga Kementerian Kesihatan Malaysia di fasiliti-fasiliti kesihatan kerajaan dan juga swasta. Pada tahun ini penambahbaikan telah dilakukan kepada proses pemeriksaan kesihatan. Berbeza dengan tahun lepas ataupun musim lepas, bakal haji ataupun jemaah haji tidak lagi membawa atau menggunakan buku rekod rawatan jemaah haji ataupun buku kecil yang dibawa oleh jemaah haji ke tanah suci dan digantikan dengan proses pemeriksaan kesihatan secara digital. Digitalisasi pemeriksaan kesihatan ini menggunakan sistem MyBus yang dibangunkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dan jemaah haji boleh mengakses laporan ataupun rekod pemeriksaan kesihatan mereka melalui aplikasi MySejahtera untuk mengetahui dengan lebih lanjut berkenaan dengan digitalisasi proses pemeriksaan kesihatan ini boleh bersama saya dalam segmen seterusnya Selain mudah diakses, transformasi digital ini juga dapat mengurangkan risiko kehilangan buku rekod rawatan jemaah haji dan sekaligus memudahkan lagi jemaah haji mendapatkan perkhidmatan kesihatan di pusat rawatan TH dan klinik-klinik di bangunan penginapan jemaah haji yang disediakan di Makkah dan Madinah kerana sistem yang diintegrasikan bersama pengkalan data Kementerian Kesihatan Malaysia mempunyai puteran lengkap, tahap kesihatan bakal haji serta status vaksinasi mereka. Meskipun perkhidmatan kesihatan yang disediakan oleh tabung haji bermula dari bakal haji menjejakkan kaki di Madinah atau Mekah sehingga penerbangan terakhir balik ke tanah air. Tetapi, jemaah haji perlu melakukan persiapan kesihatan yang merangkumi fizikal dan mental semasa di tanah air lagi. Kerana Jaminan kesempurnaan ibadah untuk memperoleh haji yang mabrur adalah terletak kepada tahap kesihatan yang baik. Tetapi, jemaah haji perlu melakukan persiapan kesihatan yang merangkumi fizikal dan mental semasa di tanah air lagi. Kerana jaminan kesempurnaan ibadah untuk memperoleh haji yang mabrur adalah terletak kepada tahap kesihatan yang baik. Sinan penonton yang dihormati sekalian, kita pergi kepada soalan yang berikutnya. Adakah dibolehkan bagi jemaah haji wanita mengambil pil penahan haid? Baik, sinan penonton sekalian, bagi jemaah haji wanita, isu haid ini adalah isu yang sering kali menjadi perkara yang menghantui mereka semasa di tanah suci. Kalau mereka berada di tanah suci, mereka memikirkan boleh atau tidak mereka nak melaksanakan ibadah dengan sempurna atau tidak. Jadi jemaah haji wanita adalah harus untuk mengambil pil penahan haid bagi tujuan kelancaran melaksanakan manasik haji. Walau bagaimanapun, resolusi muzakarah haji peringkat kebangsaan ke-33 bagi musim haji 1438 Hijrah memutuskan sebelum jemaah haji wanita ataupun jemaah jemaah umrah wanita mengambil pil penahan haid perlu mendapatkan nasihat pegawai perubatan pakar beberapa bulan sebelum merangkat ke Tanah Suci dan mengikut peraturan-peraturan bagi mengelakkan kecelaruan haid. Jadi nasihat daripada kami, kalaulah nak pergi melaksanakan ibadah haji, maka biarlah ia berlaku secara alami. Tidak perlu untuk mengambil pil penanah haid. Wallahu a'lam. So alhamdulillah kita dapat sini tabung haji kasih tawaran puan untuk uh, pergi ke tanah suci tahun ini ya tapi kena ada buat saringan kesihatan terlebih dahulu dan tahukan kita dirujuk pada saya kat sini sebab kita dapat sini uh, puan ada sejarah penyakit psikiatri dan mengikut uh, keperluan untuk kelulusan uh, perlukan datang ke pakar psikiatri untuk kita lihat sama ada puan uh, boleh ke ataupun tidak berdasarkan apa yang saya akan tanya sebentar lagi. Ya. So alright, okey. Tuan-tuan dan puan, puan selain daripada ujian ataupun pemeriksaan kesihatan fizikal, setiap bakal haji juga perlu menjalani ujian ataupun penilaian mental. Ujian yang perlu dilakukan oleh semua bakal haji adalah ujian saringan status kesihatan mental. Ujian ini dilakukan bagi memastikan setiap bakal haji ataupun jemaah haji mempunyai tahap kesihatan yang mental yang baik bagi menghadapi cabaran-cabaran yang akan dilalui oleh semua jemaah haji di Tanah Suci. Seperti yang semua sedia maklum, perjalanan ataupun perjalanan ibadat haji ini merupakan satu perjalanan yang betul-betul memberi cabaran kepada kemampuan fizikal dan juga mental serta emosi setiap jemaah haji. Bersama-sama kita pada hari ini, Dr. Azizul Awaluddin pakar perunding perubatan sekretari daripada Hospital Putrajaya yang juga pernah menjadi petugas rombongan perubatan sebagai pakar perubatan sekretari yang pernah menyantuni jemaah-jemaah haji yang menghadapi isu ataupun masalah kesihatan mental semasa di Tanah Suci. Bersama-sama kita mendengar perkongsian pengalaman dari beliau. apa yang boleh saya kongsikan di sini ialah pengalaman yang pertama pada 2009 di mana ketika itu kita telah pun berada di Arafah persediaan untuk wukuf pada masa itu kami dikejutkan di kem jemaah Malaysia seorang jemaah didapati memberi tazkirah kepada jemaah haji yang lain apa yang mencurigakan kita pada masa itu jemaah tersebut berpakaian lengkap dengan baju serta kain ihram. Kita tahu pada masa itu semua jemaah lelaki perlu dalam keadaan berihram sepenuhnya. Namun apabila jemaah haji ini telah pun mengenakan pakaian, jadi kita rasa ada sesuatu yang tidak kena dengan kelakuan tersebut. Dan apabila dihampiri oleh petugas apa haji pada masa itu, lelaki ini mula menjadi agresif dan agak baran. Meskipun masalah kesihatan mental seperti depresi atau kemurungan, demensia atau nyanyuk dianggap kes terpencil setiap kali musim haji. Tetapi sebagai pengendali haji yang berpengalaman, Tabung Haji tidak pernah memandang ringan terhadap isu-isu yang berkaitan kesihatan mental jemaah haji Malaysia kerana dalam resolusi haji peringkat kebangsaan ke-36 memutuskan status jasmani dan kesihatan menjadi salah satu syarat wajib haji. Oleh itu, bakal haji dan waris mereka perlu jujur kepada pegawai perubatan semasa mereka menjalani pemeriksaan kesihatan. Sudah tentu ada beberapa risiko yang akan terjadi apabila jemaah tidak melaporkan tentang sejarah penyakit lebih-lebih lagi penyakit psikiatri ataupun penyakit mental. Ini adalah kerana pada masa itu, penyakit mental yang dihadapi belum sembuh sepenuhnya. Apa yang kita kata dalam bahasa Inggeris not in a full remission lagi. Walaupun penyakit telah pulih kita perlukan satu jangka masa pesakit itu dalam keadaan stabil tanpa ada gejala untuk tempoh yang tertentu. Jadi walaupun seseorang jemaah itu telah pulih dari penyakit psikiatri, kita perlu meneliti tempoh jangka yang dia stabil tanpa ada episod yang baru. Ini risiko dia kalau tak bagi tahu. Seterusnya bahaya yang akan timbul ialah ubatan yang dibawa. Kerana kalau tidak dilaporkan kepada sesiapa tentang pemergian ke tanah suci, kita tahu pergi ke tanah suci kalau muasasah paling-paling pun lebih 42 hari seperti itu. Jadi rawatan di hospital biasanya kemungkinan bekalan ubat pihak hospital akan bagi untuk tempoh 1 bulan tak sampai pun 2 bulan. Sekiranya pesakit tidak maklumkan kepada pihak hospital tentang pemergiannya ke tanah suci kerana kalau dia declare bahawa dia ada penyakit mental kemungkinan pada masa itu dia tidak diluluskan pergi atas sebab dia belum pulih ataupun stable. Jadi dia cuma ambil ubat apa yang dibekalkan sahaja oleh pihak hospital dan sampai di tanah suci ubat tak mencukupi. Ini risiko yang akan timbul. Kerana ada ubat-ubatan tertentu yang kalau kita tak maklumkan untuk tujuan kelulusan kastam tidak boleh dibawa masuk ke tanah suci. Ubat-ubat yang untuk rawatan psikiatri ada mempunyai beberapa larangan tertentu. Meskipun kekilafan dilakukan tanpa sengaja, tetapi tempiasnya turut memberi kesan kepada jemaah yang lain. Akhirnya, nawa itu untuk mencari pahala dan mendapat keretan ilahi boleh bertukar menjadi kerisauan sehingga mengeruhkan hubungan silaturahim sesama jemaah. bagikan tips secara general bukan saja untuk kesejahteraan mental tapi kesejahteraan fizikal juga penting kerana fizikal dan mental itu dia akan berkaitan terutamanya apabila kita melakukan suatu aktiviti yang bersifat peak pada masa itu pasal dia bukan aktiviti yang kita lakukan rutin untuk sepanjang hayat inilah saja yang perlu kita lakukan pada masa itu tips mungkin kita boleh bagikan kepada sebelum kita bertolak ke tangan suci iaitu tentang awareness, pengetahuan tentang ibadah perjalanan ibadah itu sendiri supaya kita bersedia untuk melakukan perjalanan baru dalam lifestyle kita, cara hidup kita. Tips yang seterusnya apabila berada di tanah suci itu sendiri, dia perlu ada rehat yang mencukupi. Bukan bermakna dia perlu santai-santai berada di tanah suci, Kebanyakan jemaah hampir 100% bila berada di tanah suci terutama yang kali pertama, mereka akan mengambil kesempatan untuk melakukan ibadah sebanyak yang boleh. Namun kita menasihatkan untuk mereka yang berisiko seperti mereka yang ada penyakit fizikal ataupun penyakit yang berkaitan penyakit psikiatri mempunyai masa yang baik untuk mereka melakukan ibadat dengan cukup rehat serta boleh menyesuaikan diri dengan kemudahan yang sedia ada pada masa itu kemudahan tempat tinggal yang baru ya, dengan adat lesam yang pelbagai jadi kesedihan itu kadang-kadang bila tidak cukup, mereka akan rasa cepat marah, cepat murung, cepat memberontak. Inilah hikmah tersembunyi daripada ibadah haji supaya umat Islam menjiwai sikap merendah diri dan sabar serta kasih kepada saudara yang mempunyai halangan fizikal dan emosi. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW yang diruayatkan Bukhari Sesiapa yang menggunakan haji kemudian tidak melakukan rafah dan fasik, nescaya keluar dosanya seperti baru dilahirkan oleh ibunya. Sinan penonton yang dihormati sekalian, kita beralih ke soalan yang berikutnya. Seorang jemaah haji wanita telah melakukan tawaf umrah sebanyak tujuh pusingan dengan sempurna dan memenuhi syarat-syarat sah. Walau bagaimanapun, semasa menuju ke Bukit Safa bagi memulakan sa'i, beliau telah didatangi haid. Apakah yang boleh dilakukan oleh jemaah haji wanita tersebut? Sinan penonton yang dihormati sekalian, perlu untuk kita faham bahawa tawaf dan sa'i ini merupakan antara rukun haji dan juga rukun umrah. Sekiranya jemaah haji wanita tadi telah selesai melaksanakan tawaf umrah dengan sempurna dan memenuhi syarat-syarat sahnya, Lalu ketika mana beliau menuju ke Bukit Safa untuk melaksanakan ibadah sa'i, beliau didatangi haid. Apa yang beliau nak kena buat? Maka jemaah haji tadi, jemaah haji wanita tadi boleh terus menyelesaikan ibadah sa'i beliau dari Bukit Safa ke Bukit Marwah tanpa perlu menunggu suci daripada haid. Sebab apa? Sebab suci daripada hadas ini sama ada hadas besar ataupun hadas kecil bukanlah syarat kepada sahnya sa'i. Wallahu a'lam. bertemu kembali dalam program Mujahadah Arafah. Mungkin ramai bakal haji ataupun waris dan juga ahli keluarga kepada bakal haji tidak tahu mengenai bakal haji boleh mendapatkan nasihat ataupun kaunseling pengurusan ubat-ubatan daripada pegawai-pegawai farmasi di tanah air berkenaan dengan pengurusan ubat-ubatan di tanah suci. Ini terutama bagi mereka yang mempunyai penyakit komorbid seperti kencing manis yang perlu mendapatkan suntikan insulin setiap hari di tanah suci. Jadi untuk mendapatkan pandangan ataupun nasihat berkenaan dengan pengurusan ubat-ubatan di Tanah Suci bersama kita pada hari ini Puan Sof Hatun, pegawai farmasi daripada Kementerian Kesihatan Malaysia yang akan membincangkan berkenaan dengan pengurusan ubat-ubatan di Tanah Suci kepada jemaah haji yang mempunyai penyakit kronik ataupun penyakit komorbid. Insulin adalah ubat pilihan bagi merawat penyakit diabetes atau kencing manis yang diberi secara suntikan Mengikut kadar yang ditetapkan oleh doktor, bagi bakal haji yang mengambil insulin secara rutin, mereka perlu tahu cara yang betul membawa insulin yang sedang digunakan dan yang belum digunakan ke tanah suci Mekah. Okey, pengurusan uh, ubat yang betul ini sangat pentinglah supaya kita nak elakkan pertama ubat tu daripada um, menjadi rosak. Okey, jadi sebenarnya dia perlu dilakukan sebelum seawal sebelum penerbangan lagi lah. Uh, jadi bagi ubat batang, sebagai contoh ubat yang perlu disimpan di dalam suhu bilik, uh, jemaah perlu pastikan ubat tersebut disimpan jauh daripada cahaya, jauh daripada kawasan yang lembab dan jauh daripada suhu yang tinggi. Okey, manakala uh, stok insulin yang belum digunakan lagi ataupun ubat batan yang perlu disimpan di dalam peti sejuk perlu disimpan di dalam beg bagasi uh, yang ada apa namanya baik sejuk yang ada pack ice. Okay, jadi sebagai persediaan apa persediaan sebelum berangkat sebenarnya mereka perlu bagi contoh sebagai contoh untuk mereka yang menggunakan insulin pastikan pak insulin yang sedang digunakan itu perlu disimpan di dalam pak bag bagasi tangan iaitu hand luggage lah. Okey manakala stok insulin yang belum digunakan lagi perlu disimpan di dalam bag yang akan didaftar masuk tapi perlu diletakkan di dalam beg sejuk bersama-sama dengan pak ais lah dan pastikan juga bawa jarum insulin dan juga stok bekalan insulin tambahan yang secukupnya untuk kegunaan di sana. Okey dan sewaktu penerbangan pula pastikan bagi mereka yang menyuntik menggunakan insulin menggunakan dos insulin tu pastikan penyuntik pada dos dan juga masa yang betul lah sewaktu penerbangan dan bila dah sampai di tanah suci pula nanti mana-mana kala ubat stok insulin yang belum digunakan tu yang kita letak dalam bag sejuk tadi perlu dialihkan dan disimpan di dalam peti sejuk lah bagi yang akan membawa ubat-ubatan selain insulin bakal haji juga perlu memahami cara yang betul menyimpan ubat-ubatan sepanjang perjalanan ke Tanah Suci Mekah. Kemas ubatan sangat-sangat pentinglah untuk diberi perhatian oleh jemaah haji kita. Ha, tetapi mungkin ada yang terlupa kadang-kadang tu kan. Sebenarnya cara yang pertama mereka perlu periksa a, tarikh luput ubat. Okey, periksa kuantiti ubat juga pastikan sentiasa mencukupi untuk tempoh sepanjang perjalanan berada di sana. Dan juga mereka perlu make surekan apa simpan ubat itu dalam buku asal bersama sama dengan label ubat dan pastikan juga uh, ubat untuk kegunaan yang dimakan yang yang kegunaan luar diasingkan yang bagi ubat cecair pula, sebagai contoh ubat batuk tidak boleh melebihi daripada 100ml untuk satu bekas dan jumlah keseluruhan tidak boleh melebihi 1 liter Dan juga ubat tersebut pastikan simpan di dalam bagasi tangan dan diletakkan di dalam zip lock bag iaitu bag plastik lutsina itu kan. Dan pastikan juga bawa bersama-sama rekod perubatan, surat pengesahan daripada doktor ataupun sainan psikopsi untuk memudahkan urusan di imigrasi nanti dan bawa juga ke alahan ubat sekiranya ada untuk mereka memudahkan pemberian rawatan sekiranya ada berlaku sebarang kecemasan. Dan boleh simpanlah ke alahan ubat tersebut bersama-sama dengan beg dompet ataupun dokumen peribadi. Terdapat dua jenis ubat-ubatan yang perlu jemaah haji bawa. So yang pertama jenis yang pertama adalah ubat-ubatan untuk rawatan penyakit kronik. Okay, jadi jemaah haji yang mungkin mempunyai penyakit kronik sebagai contoh diabetes, darah tinggi, penyakit jantung dan sebagainya mereka perlu memastikan kuantiti ubat itu mencukupi ...untuk kegunaan sewaktu perjalanan dan juga sepanjang tempoh mereka berada di sana nanti. Jadi bagi mereka yang mendapatkan rawatan di fasiliti KKM, mereka boleh mendapatkan bekalan ubat yang secukupnya ini... ...dengan cara mengemukakan, membawa surat tawaran haji itu kepada farmasi untuk mendapatkan bekalan ubat yang secukupnya. Walaupun sebenarnya perkhidmatan kesihatan memang disediakan untuk kemudahan para jemaah haji kita... ...tetapi jemaah masih diingatkan untuk terus membawalah bekalan ubatan yang mencukupi supaya kita tak nak mengelakkan berlaku... ...barang kesulitan di sana nantilah. Perjalanan ibadat haji merupakan satu perjalanan... ...yang perlu dilaksanakan oleh semua umat Islam... ...yang berkemampuan. Ianya penuh dengan cabaran dan memerlukan kemampuan... ...dan kekuatan fizikal dan juga mental. Tuan-tuan dan puan-puan, para penonton yang dikasihi... ...sama-sama kita doakan agar semua jemaah haji... ...pada tahun ini dikurniakan kesihatan yang baik dapat menyempurnakan ibadah haji dengan sempurna dan dianugerahkan dengan haji yang mabrur. Mujahadah Arafah mohon undur diri dan bersama lagi dalam episod akan datang bersama rakan sekerja saya daripada tabung haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.